Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Fira 17. Kembali lagi kita dengan channel review barang sebelum kita postage. So hari ini tuan-tuan dan puan sudah hari ke berapa? Okey, PKP di negeri tuan-tuan dan puan. Okey. So saya tak pasti. Okey, kita ada perbezaan daripada Selangor, okey, kawasan-kawasan utama dan juga kawasan yang selepas itu pula yang diumumkan PKP. Okey, so kita berlainan hari lah, hari keberapa yang kita sudah PKP. Walau bagaimanapun, hari keberapa kita PKP pun, saya harap tuan-tuan dan puan berada dalam keadaan sihat sejahtera dan masih mengamalkan penjarakan sosial ataupun semua SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan, saya harap video yang kita buat pada kali ini dapat menunjukkan kepada tuan-tuan dan puan walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan di dalam masa PKP ataupun Perintah Kawalan Pergerakan ataupun Movement Control Order, okey, kita tetap jalan macam biasa barang. Kita tetap buat postage, kita tetap jalan barang, posting dan logistik macam biasa. Okey, jadi kalau tuan-tuan dan puan nak buat order tak ada masalah, tuan-tuan dan puan boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1fira17, shopee.com.my/rizwanent, ataupun Lazada kami sesahaja di ruangan search di dalam Lazada Rizwan Enterprise. Jika susah, tuan-tuan dan puan boleh pergi terus ke description YouTube channel kita ni, video kita yang ni, dan boleh tengok link Shopee dan juga Lazada kita. Senang, tuan-tuan dan puan boleh terus tekan link dan tengok barang yang kita ada jual di sana. Okey. So, kalau nak minta nombor telefon kita tak ada masalah, tengok juga di ruangan description. Dan jika tak jumpa description tu yang mana satu, tuan-tuan boleh terus komen di bawah. Bosku, saya nak nombor telefon supaya senang saya nak contact dengan bos. Tak ada masalah, kami akan reply setiap chat tuan-tuan dan puan. Kerana YouTube channel kami memang akan reply setiap chat yang diberikan oleh tuan-tuan dan puan. So, tuan-tuan dan puan, tolong saya dengan buat perkara sedemikian, iaitu tolong like, subscribe dan juga share YouTube channel Warizwan. Okey, kerana saya tak nak tuan-tuan dan puan, okey, terlepas peluang untuk melihat setiap video kami berkaitan barangan motosikal yang kami update setiap hari untuk menambahkan ilmu kita bersama. Jom kita tengok barang apa yang kita bakal posting pada esok hari. Okay, selamat pagi, selamat petang dan juga selamat malam kepada penonton setia channel Warizwan. Bersama saya lagi Wan Rizwan. Okey, nampak tak tu? Hari ni kita nak review rak yang dah sampai. Okay, yang ni kita order daripada Shopee juga, kalau korang boleh lihat Okey, hari ni sebab barang ni dah terlalu besar sangat, so kita akan review macam ni Dia besar sikit, nampak tak tu? Memang cukup besar rak ni. Rak ni kita order daripada Shopee. So saya pun tak sangka rak ni sebesar ni, tapi tak apa. Kalau yang kita dapat, kita tetap akan review sebesar-besar ni pun. So kita boleh lihat sama ada perbala ataupun tak. Okay, rak ni. Wow. Okay, kalau korang boleh lihat tepi ni besi biru. Okay, nampak ada 1, 2 di sini, dan 3 dan 4. Tapi terbaik nama penuh sini dia bagi. Dan di sini kayu carbon dia letak kotak hujung ni dan juga hujung ni. Okey, tuan-tuan dan puan, seperti yang anda lihat sekarang ni dah selesai pasang. Okey, boleh nampak memang tinggi dekat dengan ceiling. Okey, kita dah pasang siap So, okey, beginilah produk yang kita beli daripada Shopee Okey, rak ni lagi tinggi daripada saya. Boleh tengok dalam dia structure dia macam tu. Okey. Nampak tak tu? Okey, ni yang level yang ini. Okey, ini yang bawah. Dan ini yang paling bawah. Okey. Lepas ni senang letak barang apa semua macam ni je. Cantik bosku.
Okey, dan di atas ni kita ada 3-in-1 ini sedia ESPADA EX5. Dan ini coil ignition rumah dan juga plug NGK G power. Ini pun daripada Shopee boleh lihat di sini. Okey, kalau korang boleh lihat di sini ialah ignition coil waste plug cap brand Racing B. Nampak tak tu? Dalam keadaan baik ini customer daripada Lazada. Dan juga di sini kita ada brand Cozy. Okey. Block racing steel EX5 nya 53mm. Okey, korang boleh lihat sini. Okey, kotak pun dalam keadaan baik. Okey, semuanya okey. Dan di sini pun kita ada sama Racing B ignition coil with plug cap EX5 nya. Kita balik ke Shopee pula. Dan di sini okey, kita ada block MV R1 with 153mm. Boleh lihat sini. Bersama dengan Apple gasket top set Okey guys, korang boleh nampak di sini Carburetor racing Wave 125 28mm big slide bersertakan dengan ESPADA interpipe racing 24mm. okey, untuk EX5. Nampak tak tu? Ini sekali order daripada Shopee. Okey, dari sini kita ada side stand ESPADA Class One blue cutting. Okey, macam titanium brand ESPADA. Boleh lihat tu. Dia punya design pun cantik. Nampak tak? Okey, ini untuk customer daripada Lazada. Okey, boleh lihat. Alhamdulillah, kita semua dah tengok barang apa yang kita akan bakal post. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan dah tengok kan tadi kan, saya pakai mask dan saya pakai glove. So, apakah maksudnya? Okey, di dalam production kami, okey, kami bukan buat production motosikal lah, tapi dalam semasa kami mengendalikan barangan tuan-tuan dan puan sebelum kami buat posting, kami memastikan yang setiap kru kami pakai mask dan juga glove kerana untuk mengelakkan daripada spreading of the COVID-19. Okey, kita nak jaga kita, jadi kita pun nak selamatkan customer-customer kita daripada terkena COVID-19. Okey, dengan cara jika kita berpakaian macam ni, iaitu kita menutup muka dan kita memakai glove, kita dapat mengelakkan ataupun mengurangkan risiko daripada COVID-19 berjangkit. Okey, so saya harap bukan sahaja saya buat macam ni, tapi tuan-tuan dan puan juga di luar sana, pastikan tuan-tuan dan puan memakai face mask dan juga sentiasa basuh tangan dan juga menggunakan hand sanitizer supaya badan kita ni sentiasa bersih dan dapat mengelakkan daripada terkena jangkitan COVID-19 di luar sana. Okey? So kita nak mengurangkan kes, yang penting kita sentiasa jaga kita. So kepada siapa yang nak tanya soalan, boleh terus PM kita di talian nombor telefon seperti ruangan description. Boleh tengok, tak tahu, komen, kita akan reply. Dan tengok link di ruangan description kita, shopee.com.my/117 ataupun shopee.com.my/rizwan.ent. Boleh juga tengok di Lazada kita, sesaja di ruangan search Rizwan Enterprise. Okay, so tuan-tuan dan puan, tolong saya dengan beberapa perkara, iaitu tolong like, subscribe dan juga share, kerana ia membantu untuk tuan-tuan dan puan dapat memberitahu kepada orang lain yang sebenarnya di YouTube channel Rizwan, tuan-tuan dan puan boleh tengok barangan motosikal dan juga tuan-tuan dan puan boleh belajar lagi. Okey, kita juga jual, kita juga bagi information kepada tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, tekan butang loceng juga supaya setiap video baru kami akan masuk notifikasi dan telefon pintar tuan-tuan dan puan. Kita jumpa lagi di video seperti hari ini. Jadi kita jumpa lagi bosku. Bye bye.